Okay, baik. Saya rasa kita boleh teruskan. Alright, cuma saya nak pelajar bersedia dengan soalan tutorial dan juga kalau boleh dengan nota 7.2. Okay, sebab apa yang kita nak bincangkan ni agak berat juga. Okay, di mana kita akan discuss question that related to titration curve. Okay, jadi saya harap juga pelajar dah tengok apa video-video yang telah saya attach dalam grup, because that is the best way saya boleh buat untuk minggu ni lah disebabkan saya tak boleh saya masih lagi MC minggu depan baru naik insyaAllah. Okay, jadi semalam kita dah settle tentang buffer, so hari ni kita continue dengan apa ni, titration curve. Okay, so if you refer to the question, alright, soalan week 17 hour 2 non face to face. Okay, diberi pada awak, dia kata in an experiment 30 milliliter of 0.1 molar hydrochloric acid is titrated with, okay, dititratkan dengan 0.1 molar sodium hydroxide. Okay, so bila kita nak menyelesaikan ataupun bila kita belajar tentang titration curve, acid base titration ni, there are three types of titration yang you belajar. Okay, so we have to identify, bila kita baca soalan ni, kita kena identify terlebih dahulu the type of titration. Sebab jenis-jenis titration itu ada ciri-ciri masing-masing. Kalau contohnya soalan ni, kita ada titration antara 0.1 molar hydrochloric acid, di mana hydrochloric acid ini kita tahu dia adalah strong acid. Okay, so it is titrated with, dititratkan dengan 0.1 molar sodium hydroxide, dan kita tahu sodium hydroxide adalah strong base. Jadi nampak, itu adalah perkara pertama yang kita kena identify lah. The first thing that you have to identify the type of titration. Okay, sebab ada perkara-perkara yang akan berkait selepas ini. Okay, jadinya sekarang bila kita dah tahu jenis titration, the type of titration, kita kena identify the analyte and titrant. So maksudnya kita kena gambarkan dan kita kena gunakan pengalaman kita buat titration sebelum ini, okay, dengan apa yang sedang kita pelajari sekarang. Jadi bila kita kata titration, dia mesti ada secara asasnya apparatus inilah. Okay, so titrant is placed in the burette. Titrant ada kat sini. And then analyte is placed in the conical flask. Okay, jadi pengalaman kita masa buat titration, analyte tu kita measure dia dengan tepat. Kita sukat dia, kita measure the solution of analyte tu dengan tepat. Jadi bila kita tengok pada soalan ini, okay, you nampak, bila you tengok pada soalan ni, you nampak dia mention kat sini 30 ml 0.1 molar hydrochloric acid. Itu menunjukkan kita pipette, kalau kita ingat balik, kita pipette 30 ml sebagai contoh hydrochloric acid dan kita masukkan ke dalam conical flask. So we can say that in this case, kita punya analyte adalah 0.1 molar hydrochloric acid. Volume dia berapa? 30 ml. Okay, and then the titrant adalah 0.1 molar sodium hydroxide. Okay, kenapa kita perlu tahu benda ni? Sebab kita nak kaji pH larutan, perubahan pH apabila titration itu berlaku. So larutan yang mana kita nak kaji? Larutan yang dalam conical flask. Jadi kalau kita tak kenal siapa titrant, siapa analyte, tu ada masalah besar lah. Okay, jadi untuk soalan ini, you nampak the strong acid, hydrochloric acid, is placed in the conical flask. Jadi before you start titration, maksudnya bila you dah ready dengan solution, you dah pipette dengan tepat, you dah tambah indicator, so you letak bawah burette biasanya, tapi you tak start lagi titration. Ketika itu larutan dalam conical flask ini, oleh kerana dia adalah acidic solution, hydrochloric acid adalah strong acid, mestilah dia ada pH. pH dia mestilah less than 7. So sekarang kita kena kira accurately dengan tepatlah pH itu. Okay, cuma sebelum ni kita tak buat eksperimen that study the pH walaupun kita buat titration kan. Okay, jadi untuk soalan A, okay, we are going to determine or calculate the pH of apa ni?
the acid in the conical flask. Jadi kita tahu bahawa dalam conical flask kita itu adalah hydrochloric acid. So mesti ada equation. Tajuk ataupun subtopik 7.2 ni mesti ada equation. So hydrochloric acid aqueous, dia dissociates completely 100% into in water. So it will produce dan arrow kena hati-hati completely dissociate, arrow dia adalah irreversible, arrow tidak berbalik. Dia akan dissociate into and form chloride ion and hydronium ion. Okey, jadi sekarang kalau kita ingat asas, kalau saya ada initial concentration hydrochloric acid yang diberikan dalam soalan 0.1 molar, water kan kita ignore, dan initially hydronium ion ataupun chloride ion tu belum terhasil. So finally dia akan 100% dissociate. So maksudnya dekat sini habis sebab semuanya habis. Okay, dan chloride ion akan terhasil sebanyak 0.1 molar. Hydronium ion juga akan terhasil sebanyak 0.1 molar sebab ratio dia 1:1:1. Yang penting kat sini adalah kita nak concentration of hydronium ion. Kita nak yang itu. Jadi sekarang kita dah dapat dia punya concentration of hydronium ion. So we can calculate the pH by using pH equals to negative log concentration of hydronium ion. Okay. Tunjukkan penggantian negative log 0.1. Okay. So finally you akan dapat the initial pH before the titration start adalah 1.00. Ambil dengan seperti ini, tulis dia punya decimal places untuk pH so that is the first answer for question A. Alright, any question so far setakat ni untuk A? Ada soalan? Tak ada, madam. Okay, so kalau tak ada kita pergi kepada soalan B. Okay, cuba kita lihat soalan B, apa yang ditanya dalam soalan B. Okay, calculate the pH of solution after adding 15 ml sodium hydroxide. So maksudnya you pun dah start titration sekarang. Okay, you buka stopcock tu and then you add the sodium hydroxide actually. Cuma you tak perasan lah you dah tambah berapa mil waktu tu. Katakanlah kita dah tambah 15 ml. So bila you start titration, bila you start the titration, maksudnya reaction pun mula berlaku. Okay, jadinya sekarang, okay, so apa yang berlaku di sini adalah kita akan buat dulu equation yang terlibat, tapi equation tu tak habis lagi sebab kita belum capai lagi equivalence point. Soalan untuk equivalence point tu C. Kalau equivalence point maksudnya tindak balas lengkap telah berlaku, maka kita boleh buat equation tu lengkap. So untuk soalan B, since you hanya baru tambah 15 ml, actually dia belum sampai lagi equivalence point. So kita hanya buat equation yang relate yang relates antara hydrochloric acid dengan sodium hydroxide sahaja. Okay, dan di sini kita akan mula construct table. Kita akan buat jadual table kita macam apa yang kita buat sebelum ni lah. Cuma dia melibatkan strong acid dan strong base. So dekat sini kita akan gunakan mole. Table kita ni akan guna mole. So initial mole, change in mole dan mole final. Sebab strong acid strong base dia akan gunakan mole final. Okey, jadi sekarang untuk kita mengira mole, kita akan gunakan formula mv/1000. Okey. Tengok balik maklumat setiap satu tu, initial tu, kita tengok untuk acid, hydrochloric acid. Okey, tengok gambar rajah kita ni. Okey, kita ada dia punya molarity. Kita ada dia punya volume. So, molarity dia 0.1, volume 30. Okey, masukkan ke dalam table ni tadi. Tunjukkan perkiraan sama ada nak tunjuk kat dalam table tu pun tak ada masalah. Okey, jadi katakanlah you buat kat sini, molarity dia 0.1, okay, darab volume 30 bahagi 1000. Okay, so you will notice that the initial mole of hydrochloric acid adalah 3 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, untuk sodium hydroxide kita lakukan kaedah yang sama. So concentration dia adalah 0.1 and in question B dia kata sodium hydroxide tu kita tambah sebanyak 15 ml divide by 1000.
Kalau you dah tukar volume tu kepada liter siap-siap tak ada masalah. Maksudnya guna MV saja. Kalau you belum tukar lagi, maksudnya MV per 1000 lah. Sebab kita nak menukar kepada liter tu actually. Okay, so sekarang you kira kat situ you akan dapat 1.5 darab 10 kuasa negatif 3. Itu initial mole. Okay, jadinya sekarang kita nak tengok kat sini, kita nak buat change in mole ni, maksudnya macam kita buat tolak X. Tolak X ke apa kan. Tapi sekarang ni X kita dah tahu. So tengok pada initial mole ni, you tengok mole yang sedikit. Mole yang sikit tu maksudnya dia akan jadi limiting reactant, dia akan habis dulu. Okey, antara mole asid dengan mole sodium hydroxide, siapa mole yang sikit nilainya? Siapa kelas? Tengok nilai ni. 3 darab 10 negatif 3 dengan 1.5 darab 10 negatif 3. Which one is smallest unit amount? 1.5 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, 1.5 times 10 to the power of negative 3. So ini adalah nilai yang sedikit. Maksudnya sodium hydroxide akan jadi limiting reactant. So maksudnya kita tolakkan dekat sini 1.5 darab 10 kuasa negatif 3. Sini pun sama, tolak 1.5 darab 10 kuasa negatif 3. Jadi you akan dapati bahawa at the end, finally yang akan akses yang masih lagi berbaki adalah hydrochloric acid. You selesaikan macam biasalah, 3 darab 10 negatif 3 tolak 1.5 darab 10 negatif 3. So baki dia 1.5 times 10 to the power of negative 3. Dan juga untuk sodium hydroxide habis. Okey, itu bermaksud sekarang ni you kena faham. Okey, katakanlah saya ada conical flask tu, selepas saya lakukan titration dengan menambahkan 15 ml sodium hydroxide. So tadi kat dalam ni ada 30 kita dah pipette awal-awal 30 ml HCl. Okey, lepas tu you tambah 15 ml sodium hydroxide. Okey. Jadi apa yang berlaku selepas you tambahkan 15, dalam tu masih ada excess. Dekat dalam ni ada excess hydrochloric acid. Mana tahu kat sini. Tengok dekat table tu. Itu yang tinggal. Jadinya sekarang ketika itu berapa pH-nya? Jadi kita kena kira semula concentration sebab total volume sudah berubah. Asalnya tadi 30 je, sekarang dah jadi 45. Jadinya sekarang kira dulu V total. Okay, maksudnya total volume actually 30 ml. Okay, plus 15 ml. Okay, so dia adalah 45 ml dan wajib tukar kepada liter sebab kita nak kira concentration 0.045 liter. Itu total volume. Jadi sekarang untuk kita mengira concentration excess hydrochloric acid tu, maksudnya kita akan gunakan concentration, kita gunakan remaining mole 1.5 times 10 to the power of negative 3 mole bahagikan dengan 0.045 liter. Okey, boleh tak saya nak dengar jawapan concentration of hydrochloric acid excess after 15 ml sodium hydroxide was added? 0.033. Okey, pastikan ada unit 0.033 molar. Tak ada unit, salah. Okey. Bermaksud oleh kerana yang excess tu adalah hydrochloric acid, strong acid, ini juga adalah concentration of hydronium ion. Nampak? Sebab konsep dia 100% dissociates kan? Okey, jadi daripada sini bolehlah kita kira pH. Selepas you add 15 ml sodium hydroxide, so pH equals to negative log 0.033. Okey, berapa pH-nya sekarang? Tekan calculator. 1.47. Okey, 1.47 ataupun lebih kurang 1.48 pun okey lah. Jadi you nampak dekat sini, selepas you tambahkan maksudnya selepas titration berlaku, pH tu increase. Asal saya patah balik asal tadi pH kita before we start the titration 1. Sebab you tengok concentration of hydronium ion sebelum you start titration 0.1. Concentration H3O+ sangat tinggi ketika itu. Tapi bila you start
bila you dah mulakan titration, the concentration of hydronium ion yang tinggal dah makin berkurang, iaitu 0.033. Kenapa? Sebab dia dah mula react dengan asid. Jadi bila concentration of hydronium ion berkurang, pH dia akan songsang, inverse. Nampak pH dia lebih tinggi daripada initial pH. Sebab itu konsep log. Okay. Cuma you kena faham kat sini concentration of hydronium ion dia telah berkurang lah sebab reaction telah berlaku. So yang tinggal hanyalah banyak ni tadi. Okay. So itu untuk konsep titration untuk B, after you add 15 ml sodium hydroxide. Okay, jadi sepatutnya dah mula nampak gambaran dekat situ. Okay, so now let's continue with question C. Okay, soalan C dia tanya predict ramalkan pH at equivalence point. Tapi untuk kita meramalkan pH ni ada dua benda yang you kena tahulah. You kena ramal pH, satu lagi volume of sodium hydroxide yang diperlukan dekat to achieve the equivalence point tu berapa? Kita kena kira. Jadi walaupun pH tu kita tak payah kira pun, dah boleh agak dah dengan menggunakan pengetahuan yang lepas-lepas yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, tapi sekarang ada sedikit pengiraan. Okey, ini saya dah siap tulis. Okey, sekarang ni you kena faham at equivalence point complete reaction berlaku. Pada equivalence point complete reaction berlaku. Salt di mana salt and water produce dan no more acids and bases left. Maksudnya tak ada lagi acid dengan base yang terhasil. So maksudnya ketika ini yang terhasil ataupun yang ada dalam conical flask kita tu adalah salt and water. Dalam ni adalah salt solution. Ada apa? Ada sodium chloride and water. So maksudnya sodium chloride dia completely dissociate, ada sodium ion, ada chloride ion and ada water. Acid dengan base mana? Tak ada, dah habis dah. Saya dah terangkan dalam video. Okey. Jadi sekarang salt solution tu pH dia berapa? Kita telah belajar untuk meramalkan pH salt. Di mana sekarang ni sodium chloride kita ni adalah salt yang terhasil daripada strong acid, strong base. Kalau garam tu terhasil daripada strong acid and strong base, kita dah tahu dah dia punya pH mesti 7 sebab dia punya pH dikira daripada auto ionization of water. Jadi ini kena tulis dalam jawapan. The salt dengan dan juga equation ni. Equation 1, equation 2 ni kena tulis. The salt produced is a neutral salt. Therefore the pH at equivalence point adalah 7.00. Okay. So untuk pH dah settle. Sekarang kita kena kira dulu sebab nanti dekat curve tu kita kena labelkan volume of sodium hydroxide must be added to reach the equivalence point. Maksudnya titran kita tu, sebab dalam soalan B dia dah bagi tahu 15 mil sodium hydroxide kita tambah, tapi yang dekat equivalence point ni dia tak bagi tahu, dia suruh kita kira. Jadi untuk mengira kita akan gunakan konsep ataupun formula titration ni yang asasnya MAVA over MBVB equals to A per B. Di mana A per B ini datang daripada stoichiometrical coefficient untuk acid dan base daripada equation nombor 1 ni. Ni. Maksudnya 1/1 lah kat sini kan. Okey, jadi molarity of hydrochloric acid times volume of hydrochloric acid divide by molarity of sodium hydroxide times volume of sodium hydroxide equals 1/1. Jadi yang kita nak kira actually adalah volume of sodium hydroxide. Jadi kita akan dapati bahawa volume of sodium hydroxide must be added to reach the equivalence point adalah 30 ml. Okay. Jadi kalau soalan tak beritahu memang kita kena kira. Jadi sekarang saya dah ajar macam mana nak kira. So nanti 30 ml ni kita akan tunjukkan pada curve. Jadi yang penting kat sini kita nak tunjuk apa dekat curve nanti, pH-nya 7 dan volume of sodium hydroxide-nya adalah untuk dapat pH 7 tu 30 ml. So dua benda ni kita dah kira dah. Kita dah ramalkan. Okey. So settle untuk part C. Ada masalah tak part C ni? Kalau tak ada saya nak move ke part D. Ya? Tak ada, madam.
Okay. So kalau tak ada kita pergi part D, iaitu untuk part D dia tanya awak calculate the pH after 50 milliliter sodium hydroxide is added. Okay, jadi macam biasa juga. Sekarang ni kalau kita ingat balik masa kita buat titration, kita kan letak indikator. Kita letak indikator. Contohnya phenolphthalein. Bila you dapat pale pink, biasanya you akan and pale pink tu persist lah, maksudnya kekal dalam 30 saat, kita stop the titration. Bila indikator berubah warna, when the indicator change color, itu menunjukkan endpoint. Tapi endpoint tu sebenarnya memberi kita signal bahawa kita baru saja melepasi equivalence point ni tadi, yang pH-nya 7.00. Sepatutnya kita stop titration. Tapi biasanya pelajar kan terlajak. Terlajak tu dia dapat warna pink, warna purple, barulah dia nak stop titration kan. Okey, sekarang ni katakanlah pelajar tu terlajak. Dia terlajak ataupun dia teruskan titration, dia tambah 50 ml sodium hydroxide. Okey. Jadinya sekarang macam biasa kita akan buat table tu juga. Okay, so kita tengok siapa yang excess ataupun remain after 50 milliliter sodium hydroxide was added. Jadi kita akan buat equation ini sahaja. Okay. Dan kita akan buat table macam tadi, table yang berasaskan mol. Okay, jadi saya nak table-table awak tu kena buat properly sebab itu adalah pengiraan. Dan yang mana nanti pemeriksa nak tengok awak punya jalan kerja. Okey, jadi sekarang awak kena faham bahawa mol hydrochloric acid ni dia tetap sama, tak berubah sebab memang kita pipette 30 ml tu awal-awal terus letak dalam conical flask. Sampai siap baru you stop titration kan. Jadi sebenarnya mol dia memang 3 darab 10 negatif 3. Mana dapat kita dah kira dalam soalan B tadi. Dia tak berubah. Yang berubah adalah mol of sodium hydroxide sebab sekarang ni volume dia dah berubah. Jadi kat sini you kira lah volume dia punya mol adalah 0.1 darab 50 bahagi 1000. Jadi sebab volume dia dah berubah. So you kira you akan dapat dekat sini 5 darab 10 kuasa negatif 3. Okey. Jadi macam tadi kita nak buat change, nak tolakkan mol yang sikit. Siapa mol yang sikit ni kelas? Mol siapa yang sikit ni? Mol hydrochloric acid ke sodium hydroxide? Hydrochloric acid. Ya. Okay, betul. Alright, jadi kat sini kita tolakkan 3 times 10 to the power of negative 3. Sini tolak 3 darab 10 kuasa negatif 3. Okay, so you will notice that the acid habis. So yang excess kat dalam conical flask ketika ini adalah sodium hydroxide which is the strong base. Sebanyak 2 darab 10 kuasa negatif 3. Okay. Jadi itu yang berbaki dan kalau kita gambarkan conical flask kita ni. Okay. Maksudnya sekarang kat dalam ini you ada excess sodium hydroxide. Dan total volumenya tadi sudah berubahlah 30 mil campur 50 mil. Nampak? 30 adalah acid, 50 adalah base. Jadi sekarang you dah dapat idea. So the total volume, saya tulis dulu total volume adalah 80 ml which is 0.08 liter. Okay, now berapakah concentration sodium hydroxide yang excess dalam conical flask itu? The remaining mole 2 times 10 to the power of negative 3 divide by 0.08. Ni mole. Ni liter lah. Okay. So dapat berapa? Tak nampak pula kat sini. 0.025 molar. 0.025 molar. Okay, good. 0.025 molar. Okay. Baik. Jadi kita punya sodium hydroxide ini adalah strong base. Jadi strong base kita dah belajar banyak kali dah, dia akan dissociate completely 100%. Maka 0.025 ini juga adalah concentration of OH minus. Okay. So maksudnya untuk kita mengira pH, kita kena kira POH dulu. So POH equals to negative log concentration of OH minus. Okay. Jadi kat sini OH minus kita tadi adalah 0.025
Betul tak Okay. Alright. Dapat berapa POH? 1.60 lebih kurang. Okay, tapi ini bukan jawapan akhir sebab soalan tanya pH. Jadi untuk kira pH kita kena gunakan PKW lah. So 14.00 minus 1.60. So kita akan dapat lebih kurang 12.40. Lebih kurang macam tu lah pH dia. Untuk titration strong acid strong base ni dia okey lagi. Dari segi pengiraan dia mudah lah pada saya. Bila masuk yang melibatkan ada weak tu nanti you tengok dia sedikit complicated. Okay, so sekarang pH yang kita kira dari soalan A sampai soalan D ni kita nak tunjukkan pada titration curve. Iaitu dalam soalan E. Okay, so soalan E dia suruh sketch the titration curve. Okay, so secara asasnya in order to sketch the titration curve, alright, you have to draw the axis. Okay. Okay, ini contohnya untuk soalan ini pastikan ada axis. Apa axisnya? pH against volume kat sini kena tulis penuh. Volume siapa dan unit apa? Volume of titrant. Titrant kita untuk soalan ini adalah sodium hydroxide. Jadi pH against volume of sodium hydroxide in milliliter. Okay, kalau saya memang dia punya soalan sketch, tapi saya suka buat dia punya skala 1 sampai 14 ni dengan teratur supaya kita punya curve tu nampak kemas. Sebab kita tak boleh lukis curve tu setakat macam ni je tak boleh. Dia ada ciri-ciri dia. Sebab itu nak nampak kemas, ada benda-benda yang perlu ditunjukkan dalam curve kita tu. Okay, baik, bila you dah sketch, bila you dah lukis paksi, sebelum you meletakkan point-point tersebut, okay, ada kalau saya akan buat beberapa perkara ni yang saya nak tunjuk ni, tapi kerja dia jadi rumit sikit lah. Tapi rumit, walaupun rumit, tapi nanti at the end kita punya curve tu nampak kemas sedikit. Okay, apa benda? You kena tahu pH jump ataupun end point of pH range ataupun steep vertical portion. Baik, sekarang kita sedang membincangkan titration antara strong acid dan strong base. Jadi kita kena tahu dia punya pH jump adalah dari 3 hingga 11. So, apa yang saya akan buat? Saya akan buat dash line, okay, garis putus-putus pada pH 3 dan pH 11. Oh, saya terlupa. Sebelum saya terlupa. Dekat paksi X ni kita kena labelkan volume dia. So, initially kosong. Kat sini kosong kan, terlupa pula Lepas tu tadi kita tambahkan berapa 15 Okay, 15. Lepas tu tadi kita kira 30. Sini 50. Ni saya terlupa nak tunjuk. Sekejap dekat bawah tu, paksi X tu. Volume tu kita kena masukkan. Sebelum saya terlupa. Okay, baik. Sebelum, okay, kemudian saya nak masukkan pula saya nak buat dash line yang pada pH 3 dan 11 tu tadi. Okay, awak tengok saya buat sebab saya bukan guna pensel. Saya guna apps kan, guna iPad. Jadi saya punya kerja ni leceh sikit lah. Awak guna pembaris, buat je garis putus-putus. Okay, pergi pada pH 3, saya akan buat dash line. Tapi saya punya kat sini tak boleh buat dash line. Saya kena buat secara tradisional lah. Sekejap pasal saya akan buat dash line ni. Saya nak putus-putuskan dia, saya terpaksa lah buat macam ni. Sebab pemadam dia agak besar. Nanti kan semua terpadam. Okay, baik, kemudian saya buat satu lagi pada 3 dan 11 Sekejap saya ingat pula. Okay, saya buat sekali lagi. Awak buat guna pembaris dan pensel saja, buat dash line. Okay, kemudian saya nak buat satu lagi dash line pada volume 30. Volume 30 ni saya nak buat. Okay, saya dashkan juga. Okay, sekarang ada sebab lah saya buat dash line tu. Okay, so sekarang saya akan letak point-point yang kita dah kira tadi. Okay, sebelum kita start titration,
kita dah kira pH-nya 1.00. Maksudnya volume ketika itu kosong so pergi pada volume kosong pH 1.0. pH 1.00. Okey, saya tandakan cross kat situ, saya pangkah. Okey. Kemudian dalam soalan B, bila kita tambah 15 ml sodium hydroxide, pH-nya naik sedikit iaitu 1.48. You agak-agaklah 1.48 mungkin kat sini kot. Okey. Kemudian pada equivalence point iaitu volume 30, pH-nya 7. Volume 30, pH 7. Okey. Saya dah pangkah kat situ. Kemudian apabila selepas kita tambah 50 ml, tadi pH-nya jadi 12.40. Okey, 50 ml pH 12.40. Okey, lebih kurang kat sinilah. Okey. Saya tak nak sketch dulu sebab saya nak kena kira anggarkan final pH dia berapa. Final pH ni maksudnya nanti curve kita tak akan mencecah pH tersebut. So saya tunjukkan sekali lagi macam mana nak kira final pH. Okey, final pH ni kita kira berdasarkan titran. Titran kita adalah sodium hydroxide. Sodium hydroxide okey, diberi concentration dalam soalan tu 0.1 molar. Jadi kita tahu sodium hydroxide adalah strong base, dia akan dissociate completely. Jadi dia akan produce sodium ion and hydroxide ion. Sebanyak berapa hydroxide ion? 0.1 molar juga. Yang ni pun samalah. Tapi saya tak nak ambil tahu pasal sodium ion tu. Saya nak ambil tahu pasal ni. Jadi sekarang POH adalah negative log 0.1, which is 1.00. Therefore pH kita adalah 14.00 tolak 1.00. So 13.00. Maksudnya apa? Maksudnya saya punya curve nanti tak akan cecah pun 13. Macam kita punya sempadan ni sekarang. Okey, jadi saya akan buat satu lagi garis putus-putus dash line pada pH 13. So let's say saya guna warna hitam. So saya ambil kat sini. Okey, dan saya buat dia dash. Okey, bolehlah tu singit sikit, tak apalah. Okey, awak buat elok-elok jangan lukis kecil-kecil. Jangan lukis kecil-kecil. Nanti lukis kecil-kecil banyak markah tolak sebab banyak benda tak nampak. Okey, baik. Sekarang barulah kita boleh sketch. Okey, saya nak sketch sekarang Okey, so kita buatlah sama-sama sebab susah juga saya nak sketch guna iPad ni sebab dia licin sikit. Okey, sambungkan. Okey, silap. Okey, sekarang ni saya dah sambungkan. Tadi kenapa saya cari pH jam? Yang saya kata saya buat garis pada pH 3 dan pH 11. Sebab bila kita teruskan titration, pH akan makin bertambah dan dia akan mula bertambah mendadak, naik mendadak start pH 3. You tengok start pH 3 sampai pH 11 dia akan naik. Nampak? Okey. Jadi kalau you tak buat dua garis pada pH 3 dengan 11 tu, agak sukar untuk pemeriksa nak tengok pH jam awak. Okey, lepas tu pH akan naik juga tapi tak adalah macam dia jam daripada pH 3 11 tu, dia naik juga tapi dah macam ni dah. Dan dia takkan approach, dia takkan mencecah pun 13. Okey. Jadinya sekarang ada satu lagi benda yang kalau dash line ni you nak padam-padam lah lepas tu. Tak nak padam pun tak apa. Kalau saya dah okey dah. Bila kita buat dah kemas, dah cantik macam ni, tak payah nak padam. Okey. Bila kita dah sketch, kita wajib labelkan pH at equivalence point. So ambil yang 7 ni tadi, you dash kan. Okey, dash kan. Okey, dan bawa ke bawah lah. Okay, kemudian label pH at equivalence point. Okay, nampak? Dan sekarang ni yang manakah yang dinamakan pH jam? Saya lorikkan Awak tak payah lorik pun tak apa. Yang daripada sinilah pH jam ni. Nampak? pH tu naik mendadak daripada 3 hingga 11 kan? Jadinya sekarang sebab dekat situlah bila kita buat titration sebenarnya pink tu muncul hilang, dekat situ. Lepas tu
Lepas tu kalau awak tengok maksudnya bila you dapat pH 7 tu sepatutnya kita stop titration lah. Tapi kita teruskan lagi untuk kes kita teruskan lagi, dia akan increase pH tu akan naik mendadak lagi dan lama-lama dia akan mula ni tak adalah naik mendadak, dia akan mula menghampiri final pH kita. Okey. Jadinya sekarang setiap titration curve ada ciri-ciri masing-masing yang ditunjukkan pada pH jam. Sebab itu tak boleh buat kecil-kecil. Sebab kalau you buat kecil, nanti pH jam awak tu tak nampak sangat dia punya 3 hingga 11. Okay. Sebabnya kalau you tengok, sekejap saya patah balik nota. pH jam ni berbeza. Kalau strong acid strong base 311. Kalau weak acid strong base 711. Maksudnya yang ni agak besar dia punya pH jam pada curve. Yang ni pendek sikit. Ini lagi pendek lah kan. Jadi dekat situlah karakteristik mereka. So memang kita kena buat macam ni. Okay. Jadi dan satu lagi, kita dah boleh agak. Kita tengok je, kalau kita tengok curve ni pun kita dah tahu siapa dalam conical flask. Sebab kita start daripada pH 1. Maksudnya dalam conical flask kita tu adalah acid. Okay. Dan siapa acid kita tadi? Strong acid lah. Okay. Dan last sekali dia dalam larutan, dalam conical flask tu larutan itu adalah excess base. Kita dah kira tadi sebab itu pH dia higher kat sini. Okay. Jadi ini secara asasnya macam mana kita nak sketch titration curve. Okay, saya nak sentuh sikit pasal nak pilih indikator. Kalau nak pilih indikator, tengok pH jam. Macam tadi saya kata pH jam untuk strong acid strong base ni adalah dari 3 hingga 11. Jadi kalau kita nak pilih indikator, okay, mana nota kuliah ni? Kan ada tulis kat sini kan? Suitable indicator ni siapa? Sebab setiap indikator, mana indikator? Setiap indikator ni dia ada dia punya pH range. Kalau pH range itu jatuh pada pH jam, maksudnya indikator itu sesuai. Tadi macam ni, contohnya untuk strong acid strong base, dia kata any indicator suitable tapi thymol blue tak sesuai. Okay, you tengok thymol blue punya pH range. Dia punya pH range adalah 1.2 hingga 2.8. 1.2 hingga 2.8. Kita punya pH jam 3 hingga 11. Jadi dia punya pH range indicator tu tidak berada pada pH jam kita. So that's why thymol blue ni tak sesuai. Okay. Soalan boleh bagi pH range indicator untuk you pilih yang untuk ditanya siapa yang boleh, siapa yang sesuai. Memang boleh ditanya. Jadi kena hati-hatilah dekat situ. Okay. Baik, ada soalan untuk titration curve antara strong acid, strong base. Sebelum kita pergi yang kedua, at least kita dapat bincang dua curve hari ni. Ada? Boleh teruskan ni? Boleh, madam. Boleh. Okay. Alright. So kita teruskan dengan soalan B. Soalan B saya kat mana? Kat sini tadi. Okay. Okay. In an experiment, 40 milliliter 0.2 molar sodium hydroxide is titrated with 0.4 molar acetic acid. Okay. Jadi dekat sini acetic acid adalah weak acid. Okay, sodium hydroxide adalah strong base. Jadi titration kita adalah antara weak acid and strong base. Itu kena tahu dulu sebab kita kena tahu pH jam saya kata. Nampak sekarang kita nak buat yang ni. Yang pH jam ni 7 hingga 11. Okay, now kita identify siapa analyte, siapa titrant. Jadi kita punya titrant kita punya titrant adalah 0.4 molar acetic acid. Weak acid kita yang dalam burette ni sekarang. Dan kita punya analyte sekarang ni adalah yang ada volume tu. 40 mililiter 0.2 molar sodium hydroxide. Maksudnya dalam kita punya conical flask ada strong base sekarang. Okay, jadi kita nak kira soalan A, pH before the titration start. Okay, maksudnya buat cara yang sama tadi. Mana? Kejap Okay. Oh, ada kat sini rupanya. Okay, kita pergi pada soalan A. Jadi sekarang untuk soalan A kita tahu the titrant, the analyte kita dalam conical flask adalah strong base iaitu sodium hydroxide. Sodium hydroxide aqueous dissociates completely. Dia akan produce sodium ion, aqueous and hydroxide ion. Okay,
Initial concentration adalah untuk sodium hydroxide 0.2 molar. Ini belum terhasil dan since dia dissociates completely maka finally dia habis dan seberapa banyak hydroxide ion yang terhasil sebanyak 0.2 molar. So saya nak guna maklumat ini. Okay. Jadi sekarang kita cari POH which is equal to negative log concentration of OH minus. Okay, gantikan sekarang kira negative log 0.2. So POH kita POH adalah berapa POH-nya? Sebelum kira pH, kira POH dulu. Okay, POH-nya adalah, sekejap, ada kalkulator saya, 6989. Therefore pH-nya adalah 14 tolak 0.6989. You akan dapati lebih kurang pH-nya 13.30 lebih kurang. Okay, ni untuk soalan A. So nanti kita dah boleh agak dah, curve kita tu akan dari atas turun ke bawah. Okay, so now kita pergi untuk soalan B. Okay, after adding 10 ml of acetic acid. Okay, sekarang ni kita mula tambahkan acetic acid, maksudnya kita start the titration. So bila kita start titration, maksudnya sekarang akan ada reaction yang berlaku. Okay, bila melibatkan yang weak ni, kan, yang melibatkan weak ni, kemungkinan biasanya dia akan melibatkan buffer solution. Masa kita prepare, masa kita titrate tu dia akan menghasilkan buffer solution. Sama ada sebelum atau selepas equivalence point. Jadi kita nak tengok ni sekarang, bila kita tambahkan 10 ml acetic acid, adakah buffer solution sudah muncul dalam kita punya conical flask? So sekarang kita kira. Okey, jadi untuk soalan B, kita akan buat equation yang lengkap ya. So kita buat dulu equation lengkap. Sodium hydroxide aqueous reacts with acetic acid. Okay, lepas ni kelas kat mana? Bio medium. Dah bagi kerja. Okay. Tak apa, kejap. Saya nak, kalau boleh saya nak habiskan yang ni je. Okay. Alright. So now, kita akan buat table. Table kita macam tadi juga mol. Cuma kali ni sebab dia melibatkan weak ni, dia tu saya kata dia jadi leceh, banyak kerja. Bukan leceh, banyak kerja. Okey, untuk sodium hydroxide gunakan MV per 1000. Kita guna MV per 1000. Saya harap semua pelajar dah kira ataupun kira dah sekarang dia punya initial mol tu MV per 1000. So maksudnya sodium hydroxide kita berapa dia punya concentration? 0.2 0.2 darab 40 bahagi 1000 kan. So initial mole dia adalah 8 darab 10 kuasa negatif 3. Okey, acetic acid yang kita tambahkan kat sini adalah 10 dan dia punya concentration diberikan adalah 0.4. Jadi 0.4 darab 10 bahagi 1000. So kita dapat initial mole dia adalah 4 darab 10 kuasa negatif 3 lah. Okey, kat sini. Okey. Untuk water kita ignore. Untuk acetic acid, ni bukan acetic acid saya tersalah tulis. Ni sepatutnya salt. Tersalah tulis. COONA. Betul kan Betul kan? Okey, untuk acetic acid, initially kosong lah. Okey, jadi konsep dia masih sama. Change in mole tolak mole yang sikit. Mole yang sikit adalah mole acetic acid. Okey, jadi kat sini you tolakkan 4 darab 10 kuasa negatif 3. Sini tolak 4 darab 10 kuasa negatif 3. Salt tambah 4 darab 10 kuasa negatif 3. Dash, water tu kita ignore saja. And final mole, the remaining mole, siapa yang access, you tengok yang berbaki adalah sodium hydroxide sebanyak 4 darab 10 kuasa negatif 3. Acetic acid habis. Garam rupanya dah terhasil sedikit. 4 darab 10 kuasa negatif 3. Water kita ignore.
Okey, sekarang ni di sinilah bila you tengok kita ada dua spesies yang wujud dalam conical flask tu. Yang pertama adalah 4 darab 10 kuasa -3, itu adalah strong base kita, sodium hydroxide. Dan 4 darab 10 kuasa -3 yang ini adalah salt. Okey, ada base, ada salt, tapi ini bukan buffer sebab ini adalah strong base. Ini adalah strong base. Walaupun ini salt, tapi ini adalah mixture of strong base and salt. Dia bukan buffer solution. Jadi sekarang ni pH kita yang kita nak kira bukan pH buffer lagi. Maksudnya buffer solution belum terhasil. So dia sorry pH larutan ketika ini didominasi oleh concentration of OH minus daripada strong base. Sebab dia ni strong base, maka dia yang mendominasi larutan tu. Dia yang akan memberi kesan kepada pH. Jadi sekarang kita tengok balik semula, maksudnya kat sini kita punya V total. V total kita asalnya 40 ml campur 10 ml asid. So total 50 ml. Which is 0.05 liter. Okey, jadi sekarang kita kena kira concentration base yang baru. Maksudnya kena gunakan remaining mole of sodium hydroxide bahagikan dengan total volume. So dekat sini concentration of sodium hydroxide awak kena kira iaitu 4 darab 10 kuasa -3 bahagi 0.05 liter. Okey, dapat berapa molar? Kalau belum kira sekarang. 0.0? 8, 0.08. Okay, good. 0.08 Okay, molar unit kena ada. Okay. Baik. Jadi sekarang dah dapat dia punya concentration. Kira pOH. Sebab ini masih lagi soalan B sebab sekarang kita punya concentration of sodium hydroxide juga adalah concentration of OH minus sebab dia strong base. Dia dissociates completely. Maka kat sini 0.08 molar. So kira dulu pOH. Okay, masukkan dalam formula ini negative log 0.08. Okay, so you akan dapat pOH sepatutnya lebih kurang 1.097. Okay, lepas tu kira pH 14.00 tolak 1.097. So you akan dapat lebih kurang 12.9. Lebih kurang lah. Okay, itu untuk soalan B. Okay, so you dah boleh nampak tadi mula-mula 13.30 pH-nya, lepas tu 12.90. Okay, kemudian kita nak kira untuk pH at equivalence point. Kita nak ramalkan pH tapi kita nak kira volume. Okay, so now untuk equivalence point, ingat dekat equivalence point salt yang akan terhasil. Jadi pH at equivalence point ni yang pertama sekali you kena sebut at the equivalence point, at equivalence point. Kena tulis sebab yang ni dia memang kena explanation. At equivalence point. Okay, at equivalence point, sodium acetate ni salt ni is produced. So dia datang daripada equation inilah. Apa tadi tu? Sodium hydroxide NaOH aqueous tambah acetic acid. Okay, menghasilkan sodium acetate and water liquid. Saya pun kejap lagi ada kelas lagi ni. Kalau tak sempat sketch, nanti kita sketch minggu depan Saya ajar kira dulu yang ni. Okay. So sekarang, okay, pH dia berapa? Kalau you tengok garam ini terhasil daripada strong base and weak acid. Kita dah belajar salt akan dissociate completely. Okay, salt akan dissociate completely
di mana bila sodium asetate ini tercerai lengkap, dia akan menghasilkan dia akan menghasilkan acetate ion and sodium ion. Okay, kalau you ingat balik hydrolysis. Okay, okay. Sodium ion ni adalah cation daripada sodium hydroxide. So dia tidak akan hydrolyze in water. Tetapi acetate ion dia adalah conjugate base daripada weak acid kita. Maka dia akan hydrolyze in water. So dia akan produce hydroxide ion. Okay, you tengok dekat sini CH3COO- aqueous hydrolyze with water. Okay, secara reversible dia akan produce acetic acid dan yang penting kat sini dia akan produce OH- aqueous. Nampak? Okay, apabila dia produce OH- ni menunjukkan the salt solution adalah basic salt. Okay, so buat sedikit conclusion kat sini. The salt solution is a basic solution. Is a basic solution. So kalau basic solution, pH dia berapa gelas? More than 7 or less than 7? More than 7. Yes, more than 7. Nampak? Kita ramalkan. Kita tak belajar kira pH garam tu. Okay, sebab itu it is out of your syllabus. Okay. Dan satu lagi perkara yang kita kena kira adalah volume untuk mencapai equivalence point. Berapa banyak acetic acid yang perlu dimasukkan untuk mencapai equivalence point ni. Maksudnya ditambahkan dari burette. Okey, jadi kat sini kita akan guna juga formula MAVA/MBVB tu tadi. Okey, so you masukkan untuk acetic acid dia punya, saya pun lupa concentration dia berapa, 0.2 ke? Okey, acetic acid 0.4 Okay, 0.4 darab volume of acetic acid saya tak tahu. Tak kira. Bahagi 0.2 sodium hydroxide darab volume dia 40. It is not necessary to convert kepada liter dulu. Kita belum nak kira concentration, tak penting pun. Yang penting unit dia sama lah kat sini. 1/1. So, you will get the volume berapa? Dah kira? Tekankan calculator. Betul tak saya dapat 20 ml? Betul, madam. Betul kan? Okey, jadi 20 ml dan juga pH-nya greater than 7. Ketika ini pH-nya adalah greater than 7. Okey? Alright. Jadi nanti kita akan masuk kepada curve. Okey. Kemudian okey, last sekali adalah saya tunjukkan ni ya, sebab kalau saya tulis jadi lambat sebab saya nak end mid, sebab saya ada mid satu lagi. Okey, nanti awak buat. Saya tunjuk je dulu guideline. Untuk yang seterusnya mana dia, kalau yang ni awak kena tengoklah. Okey. Okey, soalan ni. Okey, soalan D. Okay, soalan D. Okay. After adding 50 ml acetic acid jadi you buat table macam biasa. You masukkan initial mole dia dan juga sampai garam buat equation tu sampai garam. So, you akan dapati nanti yang berbaki adalah acetic acid dan juga salt. Okay. Acetic acid adalah weak acid. Dia adalah weak acid. So ini adalah mole sodium acetate iaitu garam. Jadi ini adalah buffer solution. Ketika ini buffer solution muncul dalam conical flask. Jadi sekarang untuk soalan D, actually awak kena kira pH buffer solution. Jadi untuk kira pH buffer solution kita akan gunakan Henderson-Hasselbalch equation. Jadi caranya macam biasa, you kena kira dulu concentration yang baru bagi salt and acetic acid dan total volume sudah jadi 90. Okay, jadi you akan kira at the end nanti sepatutnya you akan dapat 4.57. Boleh? Awak kira dulu, nanti hari Isnin kita tinggal sambung soalan ni untuk sketch sahaja. Boleh? Boleh? Boleh.
Okay, cuma untuk use cash, tolong tengok dia punya PH jam. PH jamnya adalah berapa tadi? 7 hingga 11. Jadi caranya macam saya buat tadi, 7 hingga 11 tu you kena buat dash line dekat you punya curve, barulah you boleh ni Alright? Okay, so nanti kita sambung lah pada hari Isnin minggu depan, insyaAllah saya dah ada kat college. Okay kelas, that's all for today. Thank you. Thank you, madam. Thank you, Alright. madam. Okay. Thank you, madam. Alright. Farhan, Okay. Farhan. Farhan tu senyap macam tak dengar suara dia Ada, madam, ada. Yelah tu. Okay. Right. Farhan fokus. Okay.